Kita bersama dengan filem yang sedang berada di pawagam sekarang ini. Kalah Hidup Atau Mati. Kita ada Abang Fajar Hussein. Woo. Kita ada Cik Farah Alihan kita. Hai. Farali. Farali. Mana kau dapat Alihan tu? Alihan member seorang lagi. Farali. Okey, filem ni okay. Menayangkan pada 11 Oktober yang lalu. Uh-huh. So dah berapa lama tu? 11 Oktober, hari ni dah 5 hari dah. Macam mana feedback? Feedback macam mana bang? Alhamdulillah, so far belum ada negatif komen lagi. Kalau negatif pun daripada Nabil lah. Saya belum tengok lagi. Tak sempat, very busy, you know. Agaknya orang seronok tengok Fazal Hussein berlakon jadi nerd dalam cerita ni. Sebagai pensyarah sejarah. Sebagai pensyarah sejarah. Okay. Jadi sememangnya cerita ni action all the way. Jadi itu yang membuatkan sukar lah. Jadi bila babak pertarungan tu kena buat macam cara pensyarah. Nerd bertinju. Kalau nerd bertumbuk macam ni macam tu. Jadi perbezaan dia tak boleh bertumbuk langsung. Dia cuma boleh baling barang je. Oh ya ke? Dia baling barang ataupun mungkin apa nak demo kan Nabil? Baling barang kat dia? Tak apa. Barang kursi tu kan dia baling sangat. Aku kan. Okay. So kalau abang jadi seorang pensyarah, agak nerd sikit karakternya. Farah Lihan kita? Farali. Pembunuh. Ya. Pembunuh? Dia ni daripada itu hari. Asyik watak-watak kejam. Sebenarnya, bila mereka yang tak tahu, Farali memang ada... Memang... Master in martial arts. Skill bertinju. Yes. So, ambil course tu di Indonesia. Yes. So, memang pilihan filem-filem ataupun lakonan memang ke arah itulah. Filem-filem aksi. Saya suka aksi tapi saya tak... pilihlah kalau ada filem cinta ke komedi pun saya tak boleh pilih. Depends on the character. Tapi okay. Kalau action is like lagi best lah. Makanan lah. Okay. So dalam jalan cerita ni pembunuh. Oh, there's a twist, man. Action. Tiba-tiba. Okay. So bila filem ni di dibuat. Bila filem ni dibuat ya? Dibuat tahun lepas. Okay. Kemudian filem ni mengambil masa lama juga pasal ada banyak babak-babak yang aksi. Perlukan CGI. Jadi cerita pun memang action. Tahap penulisan cerita ni memang rasanya lebih best. Kita nak tahu sedikit jalan sikit, cerita. Sikit. Sinopsis filem ini. Cerita ni kiranya gabungan fiksyen dan sejarah. Sejarah okay. Melaka masa Portugis nak masuk ke Melaka pada tahun 1511 dulu kan. Jadi masa sebelum Melaka kalah tu, jadi dia sultan dah utuskan seorang pahlawan yang bernama Kala untuk menjaga harta-harta Melaka ni sehingga ke hari ini. Ni sebelum Hang Tuah lah ni. Kala ni lagi lama daripada Hang Tuah. Kala tu. Jadi Kala tu sekarang ni kiranya dah jadi satu pertubuhan besar secret society yang menjaga harta Melaka sehingga ke hari ini. Dahsyat ni. Cerita dia bermula dengan Dr. Izzahan. Oh lama ni cerita ni. Harinya ke satu seminar ni. Jadi bangunan tu runtuh. Right. Jadi cerita dia bermula daripada situ lah. Selepas bangunan tu runtuh. Jadi isteri dia meninggal dunia kat situ. Tiba-tiba ada orang jahat datang masuk rumah dia. Tanya mana isteri dia. Isteri dia hidup lagi ke? Hidup ke mati? Jadi hidup ataupun mati. So kenapa orang kena tengok filem ni? Adakah sebabkan nak kena belajar tentang sejarah ataupun cerita? Adakah based on true story? Cerita ni kiranya hiburan. Jadi bila kita menonton cerita ni, at least generasi-generasi baru ni tahu juga sikit. Sejarah Melaka tu. Farah ni umur berapa? 29 this year. 29. Okay, 29. Jadi you tahu kan nama Melaka tu dapat daripada apa? Lupa. Alah, biar abang ceritakan sejarah. So Abang Fazal Hussein jadi pensyarah yang bangunan runtuh tapi Abang Fazal Hussein tak mati, orang rumahnya yang mati. Rumah dia mati. Lepas tu yang jatuhkan bangunan tu dialah. Kumpulan dia lah sebenarnya. Oh, kumpulan awak jatuhkan bangunan. Saya tahu karakter Farah dalam ni. Dalam film okay, kontraktor lah jatuhkan bangunan. Tak ada bukan. Karakter Uyun ni dia Uyun. Nama dia Uyun. Uyun. Nama karakter Uyun. So dia ada skill like she's good in fighting and like in all those skills in killings. Okay. That's sebab tu dia ditugaskan dengan Dr. Ezra untuk mencari harta tu. Sebenarnya Dr. Ezra nak mencari istrinya tapi saya nak cari harta. Nak cari harta tu. Digunakan oleh kumpulan Saif ni untuk dia kata kalau nak cari isteri dia kena cari kumpulan Kala ni. Sebenarnya kumpulan Saif tu nak gunakan harta-harta yang kumpulan Kala tu simpan. Abang suami yang baiklah. Isteri dah kena timbus pun nak cari. Kalau saya cari isteri baru je. Tungkau. Itu. Bukan dalam cerita je kat luar pun. Yang jangan main dekat bangunan yang nak runtuh.
Oh, so itu cerita dia. Saya ingat you guys Yuyun nak bunuh abang. At the end memang dia nak bunuh juga doktor. Oh, dia nak bunuh juga. Janganlah bagi tahu cerita. Tapi doktor tu pandai. Tapi ada benda lah jadi. Ada benda jadi. Kau pun. Okey, lepas tu. So, mungkin antara highlight daripada filem ni yang betul. Apa aksi-aksi yang you rasa memang kita macam boleh share untuk tarik penonton menonton. Ini orang Malaysia tak pernah buat lagi ni. Tendang kepit kepala terbalikkan ke apa skill tu. You boleh try dekat Bang Fazal Hussein kalau you nak tunjuk kat sini. Loh, bukan je try kat saya. Tak boleh lah, tak best lah. Kena tengok lah. Tapi banyak aksi-aksi stun yang you buat sendiri? Yes. Oh, Abang Fazal Hussein? Untuk saya, sebenarnya ini cerita yang paling susah sekali untuk saya buat. Sebab? Yo, cerita ni cerita yang filem saya yang ke-43. 43 filem. Oh my god. Lepas tu, you berapa filem? Wei, berapa kerat je. Alhamdulillah lah, watak dia pun memang mencabar sebab setelah menang dulu memang utamakan untuk nak terima watak-watak yang susah je. Jadi alhamdulillah cerita ni memang susah untuk nak dibuat. Luka-luka kecil setiap hari, pasu meletup, sepiang kaca masuk dahi, berdarah, kemudian tertumbuk dengan pelakon ketika pukul 5-6 pagi, berlari 3-4 hari, direct 3-4 hari kuku tercabut. Oh my god. Jadi tercabut. Susahnya cari duit dia. Memang susah. Susah. Kemudian biasalah pasal cerita dia memang cerita action. Baik. Dan dia adalah seorang doktor yang tak boleh berlawan. Jadi itu yang membuat sukar. Sebab so korang memang kena tengoklah. Abang Fazal Hussein dah bagi tahu dah. Dah dia pun ditayangkan di Pawagam sekarang. Kesusahan dia melalui filem ni. Dah pun dia ada di Pawagam. Jadi terima kasih banyak-banyak. So jangan lupa guys. Terus kalah, hidup atau mati.